Okey, sebelum ni saya ada masalah slip disk yang disebabkan oleh berat badan saya ketika itu 80 lebih dan saya jatuh. Disebabkan oleh terjatuh tu saya tak boleh, orang kata tak boleh nak bergerak. Bila check buat MRI, so doktor sahkan saya slip disk lah. Dan saya mengalami orang kata kesukaran untuk berjalan, menjalankan aktiviti, memakan sampai 6 bulan. Dan saya terlantar di hospital ketika itu pun lama. Dan saya terpaksa stop semua aktiviti-aktiviti saya disebabkan oleh slip disk lah. Dan saya dipertemukan jodoh lah dengan Get Fit ni. Daripada situlah saya belajar bagaimana untuk menurunkan berat badan. Apabila berat badan saya turun, so slip disk saya pun berkurangan.